Hello, assalamualaikum guys. So hari ni korang bersama kan Motor Bangi daripada Dharma Motor. Okay, hari ni kan nak update motor-motor yang ada ready stock dekat Dharma Motor Damai Perdana Ceras. Okay, so jom. So sebelum kita start dengan motor-motor yang ada ready stock, kan nak update pada 2 dan 3 hari bulan Jun. Okay, bulan 6 2023, kita ada pelbagai motor test ride pada CF Motor dengan W Motor. Ada satu unit ES250. CF Motor kita ada CF Motor 800MT, 650GT, lepas tu 250SR pun ada. So yang lain macam dalam gambar lah, semua ada. Macam-macam lagi motor CF Motor yang ada untuk test ride pada 2 dan 3 hari bulan nanti. Okay, so jumpa datang ramai-ramai. Okay, Kai mungkin akan ada dekat sana juga. Okay, so sekarang Kai nak update motor-motor yang ada ready stock. Okay, so ni customer dah nak keluar, MT15, customer abang Mi. Okay, so kat depan ni kita ada Y15, kita ada ready stock lagi. Ada yang dah jual tapi masih ada yang available. Okay, ni Y16 kita ada 3 colour warna ni. Lepas tu yang warna rim orange tu kaya ada ready stock juga, dengan warna ungu pun ada ready stock. Okay, lepas tu kalau untuk Honda, kita ada Honda Vario 160. Okay, lepas tu Honda Dash, RSX merah, Honda Beat pun ada. Lepas tu yang ni Vario 125. Nak bezakan dia, tengok depan dia. Okay, kalau ni 160, yang ini 125. Alright. Okay, lepas tu kalau tengok kat atas tu, kaya ada Bridgestone ready stock, Kiwi 152 yang paling ramai orang tanya. Okay, yang ni pun kaya ada ready stock. Yang ini cash on the road 7200, Kiwi 152. Okay, lepas tu ini pun Bridgestone, kaya ada ready stock. Okay, lepas tu SYM, ABS pun ada ready stock, Limited pun ada ready stock, ABS Limited. Okay, next kita pergi kat sebelah sana. So ni MT kita ada ready stock. Sebelah belakang tu kita ada kat Manis. Okay, so kalau korang nak datang Damai Perdana Ceras, cari kat Manis. Okay, alright. Lepas tu Ego Gear pun kita ada ready stock. Okay, ni dah ada number plate. Yang ni motor interchange. Okay, lepas tu kita ada Suzuki Rider, Syed Azlan Shah pun kita ada ready stock. Okay, lepas tu W Motor ES 125 pun kita ada ready stock. KTNS Rhino, Modena Squeeze. Okay, kalau yang ni yang design baru lah, design baru dia ada biru sikit. Okay, tapi kalau banyak customer dia minat yang tak ada corak ni, okay, pun kita ada ready stock juga. Okay, yang ni yang tak ada disc, Modena Squeeze 110. Okay, lepas tu warna hitam pun ada ready stock, W Motor WM 110. Okay, kalau korang nak beli motor untuk parking number plate pun boleh cari W Motor. Okay, VE1 pun ada ready stock, VE1 110. Yang ni yang ada disc pun ada stock. Okay, lepas tu ni W Motor F15. Okay, yang ini pun kita ada ready stock. Okay, so dekat dalam kita ada, okay, yang ini motor terbaru. Okay, Gamma 125, Gamma 125 daripada W Motor kita ada ready stock. Memang nice dia punya design. Okay, alright, lepas tu kita ada SYM JX 150 warna merah. Lepas tu SE pun kita ada ready stock. Okay, so kalau harga loan untuk yang standard macam ni lah. Okay, next W Motor XDB 250 kan ada ready stock, W Motor ES 250 pun ada. Okay, lepas tu ADV ni dah sold, W Motor 125 ada ready stock. Okay, so ini customer kan ada booking juga, tapi warna hitam. Warna hitam dalam next month, dalam next month stock akan masuk. So ni SYM Mio 110. Okay, alright, next sekarang ada Max MTL 500 pun ada ready stock. Okay, bulanan dia macam ni. Okay, so kalau harga cash dia dalam RM41,000 lebih lah. Okay, so korang contact je kan untuk harga detail. Lepas tu W Motor RT3S, yang ni yang ada meter TFT pun kan ada ready stock. Okay, so dia pakai meter TFT. Alright, okay, so X-Max korang boleh order. Cuma yang ni semua dah ada orang punya lah. Okay, diorang tengah, ada yang tengah daftar, ada yang tengah tunggu number plate. Okay, so T-Max pun kan open for booking. Lepas tu kalau ada yang nak datang tengok motor ke, boleh set appointment dengan Kai. Boleh jumpa dekat Dharma Motor Bandar Baru Bangi, Dharma Motor Damai Perdana Ceras pun boleh, tak ada masalah. Okay, lepas tu selain tu kan ada MT25, R15M pun ada ready stock. Next kan ada MT15 rasa ada banyak stock. Okay, lepas tu MT Hyundai pun kan ada, masih ada 2 unit.
Okay, yang ni yang warna yang rim cyan. Okay, memang nice. Sekarang ada ready stock 2 unit. So, siapa cepat dia dapat. Then, 650 GT, CF motor pun kan ada ready stock. Mana-mana yang nak cari touring bike pun kan ada ready stock. Okay, yang ni yang ada ABS lah. 650 GT. Alright. So, box kiri kanan semua dapat sekali. Lepas tu, 650 MT pun kan ada ready stock. Okay, yang ni crash bar siap. Lepas tu, box kiri kanan pun dapat sekali. Okay. Yang ni W Motor RT3S. Okay. Yang ni yang meter TFT juga pun ada ready stock. Okay, so ada yang nak cari kena 250 pun kan ada ready stock. Pentagonian ni Easy Cruise. Okay. So yang ni Pentagonian Eagle. Alright. Lepas tu QAK Light 202 lah. Yang ni pun hot juga. Yang ni kan ada ready stock. Harga RM9,000 lebih saja kalau harga cash dia. Okay, Benelli. Yang ni 150. Benelli 150 pun kita ada ready stock. Okay, so itu sahaja update daripada Kai. Okay, so kalau korang berminat dengan motor-motor yang Kai tunjuk tadi, korang boleh contact je Kai 019-780-4768 ataupun contact Abang Kai. Okay, ni nombor dia. Abang Kai Arif. Okay, so korang boleh contact dia juga. Ataupun kalau korang nak datang view motor, korang boleh datang ke Damai Motor Bandar Baru Bangi. Okay, ataupun Damai Motor Damai Perdana Ceras pun boleh. Alright. So itu sahaja update daripada Kai. Jangan lupa follow Kai punya IG, TikTok, Facebook dengan subscribe Kai punya YouTube. Okay? So thank you for watching.